Apa? Yelah Abazan, dah lah bagi diskaun. Nanti Shopee 11-11 pun nak bagi diskaun lagi. Letih gila ni. Eh, dia macam tahu apa yang nak tanya. Pasal tak bagus. Problem lah, 11-11. Ha? Yelah, tak apa. Ini semua Shopee ni pasal kita kena cari juga. Buat, cari bentuk 11-11 ni lah. Okay, itu DIY ni yang waistcoating. So, you kena pastikan dapat yang apa tu, yang boleh dah bagi less, bagi diskaun yang bagus supaya semua customer bagi kita punya DIY ni. Alright. Boleh mah? Boleh. Kita dua-dua Melayu, apa pasal cakap macam Cina? Tertawa saya.